Matkah UMNO. Kita masuk ke dalam, jumpa dengan Yang Berhormat Nasir Datuk Ibrahim Fikri, ahli parlimen Kuala Lumpur. Pakai adik saya, saya peluk dia. Bila peluk dia kata, mampu aku kau buat kerja macam ni peluk. Kata biar mampu, memang kau nak mampu pun. Tuan-tuan, bila kita peluk pimpin UMNO ni tuan-tuan, saya nampak bila peluk aja longgar lutut dia. Tapi kalau tuan-tuan berani balik kampung jumpa JKK, peluk JKK tu tengok dia. Saya berjalan lagi berkempen, berjumpa lagi beberapa orang pimpinan-pimpinan lain tuan-tuan. Tak macam mana, hari Jumaat sehari sebelum mengundi, hari Jumaat, hari Sabtu mengundi 17 hari bulan, hari Jumaat 16 hari bulan 1, saya pergi semayang di Masjid Terapung. Semayang di Masjid Terapung tuan-tuan, bila dah semayang nampak Tengku Seri Paduka Raja, saya salam, saya peluk dia, Tengku Seri Paduka Raja. Dulu Tengku Seri Paduka Raja pernah hadir jadi Ahli Yang Berhormat Adun di Terengganu. Waktu itu dia semangat 46 sekali dengan Kuli Tengku Razali Hamzah di Kelantan, dia di Terengganu. Saya peluk dia, dia uzur sikit hari itu, duduk atas kerusi semayang. Saya peluk dia, dia kata, YB jangan bimbang, insyaAllah kita orang istana pun kita sokong, istana pun sokong tuan-tuan. Jadi saya peluk dia, bersalam dengan Tuan Imam, bersalam dengan jemaah. Tengok-tengok tengah duduk bersalam tu, nampak ke Toyo. Dia tengah duduk satu sudut. Saya nampak dia, dia pun tengok saya. Dia nak bangun, saya pergi dekat dia, saya angkat dia, saya peluk dia. Orang kata Toyo, Toyo, Toyo lah peluk dia. Ingat senang ke nak peluk anak Toyo ni? Saya peluk dia. Saya kata, Datuk dah berapa lama sampai Datuk? Dia kata dah seminggu lebih dah. Saya kata, Alhamdulillah Datuk, Datuk ada kerja Datuk, saya ada kerja saya, seminggu lebih, besok nak mengundi Datuk, tunggu sampai besok lah. Tak boleh, tak boleh, saya nak balik juga malam ni. Saya kata, sabar Datuk, besok nak mengundi, tak boleh, nak balik. Rupanya dia dah tahu, dah kalah dah. Dia balik, dia buat alasan, dia kata anak saudara dia kena denggi di Selangor. Itu lantak dia, tak apa, hal dia lah. Tapi saya ambil kedekatan, pendekatan begitu. Berjalan lagi berkempen, masuk kampung, keluar kampung dan kawasan Parlimen Kuala Terengganu. Satu kampung tu tuan-tuan, saya pergi melawat ziarah orang sakit di kampung Seberang Baru. Bila berjalan-jalan berjumpa dengan Syarizat Jalil, nasib baik tak sempat peluk Syarizat Jalil. Bila bertemu dengan tuan-tuan, dia dengan wanita UMNO dia, dia bertemu, dia tengok dia macam dia tergamam, dia kata, calon ke ni? Saya kata, ya calon lah ni, calon ke? Iya calon. Saya ingat nak bergurau, dia nak tanya mana pergi Rafidah Aziz, tapi saya tak tak sedap lah kita nak, nak. Oh, dia kata bertuahnya dapat jumpa dengan calon. Saya kata, bertuah apa, kita jumpa dia jadi majal kita pula. Tapi mana, saya pun tak apalah, saya kata Datuk ada kerja, saya pun ada kerja, Datuk teruskan kerja Datuk, saya kerja saya. Cuma saya kata, kisah salam kat suami Datuk. Saya beritahu kat Syarizat Jalil, saya kata, kisah salam kat suami Datuk, saya kenal suami Datuk, saya sempat bersama-sama waktu dia bekerja cuma pensyarah di Universiti Pertanian dulu. Dia orang Kelantan, Dr. Ismail. Suami dia orang Kelantan. Jadi saya kata, salam kat suami Datuk, saya kata. Dia kata, kenal ke? Kenal. Saya kata, saya kenal. Dia buat apa ni? Dia pensyarah di teknologi makanan. Ya. Ketibaan Yang Amat Berhormat. Yang Amat Berhormat Tuan Guru Datuk Haji Nib Abdul Aziz bin Nikmat Mursyidul Am yang juga Menteri Besar Negeri Kelantan. Jadi tuan-tuan, saya kata ke salam, saya kata kat Syarizat Jalil, saya kata ke salam kat suami Datuk, saya kenal suami Datuk. Dia kata kenal, ya saya kata saya kenal. Sama-sama dulu masa kat UPM dulu, Universiti Pertanian waktu tu, belum lagi Universiti Putera, Universiti Pertanian. Oh, dia kata kalau macam ni, dia kata, ai, Yang Berhormat, nak ambil gambar lah. Saya kata tak payah lah, kata kain salam, dia kenal, sebut nama Wahid Nod, insyaAllah dia kenal. Dia kata nak ambil gambar, saya kata dah, tak apalah, dah nak ambil, tak apalah. Bila nak ambil gambar, dia kata, saya kata tak apa, dia mari tu, wanita UMNO, mari saya tu, mari kat saya ambil gambar, saya rasa geli, geli, gemam. Wanita UMNO tuan-tuan, nak ambil gambar. Kalau Puteri UMNO tu boleh tahan sikit. Tapi tuan-tuan,
Itu yang pertama. Jumpa musuh, jangan lari. Kita hadap mereka dalam konteks dakwah. Yang pertama. Yang kedua, kita istiqamah dalam perjuangan. Alhamdulillah, kita istiqamah dalam perjuangan kita. Saya ingatkan kita teruskan kerja buat kita, beri penjelasan, beri penerangan kepada semua masyarakat, semua rakyat. Saya ingatkan rakyat akhirnya menerima perjuangan kita. Dan kes kita istiqamah dalam perjuangan ini, saya cukup terasa baru-baru ini dalam pilihan Kuala Terengganu. Apabila kita berkempen bersama-sama dengan orang Cina, orang Tionghoa, bertemu dengan masyarakat Tionghoa di Kuala Terengganu. Saya pernah dalam tahun 86 diminta pertama kalinya bertanding di Dun Bandar Kuala Terengganu. Tahun 86 saya bertanding, alhamdulillah kalah. Biasalah tuan-tuan, bertanding kalah, kenang sekali kenang sekali kalah, biasalah menang kalah, perkara biasa dalam pertandingan. Tapi 86 saya kalah. Saya ingat lagi bila berkempen di kawasan orang Tionghoa, orang Cina, saya masuk berjalan dalam satu kedai ke satu kedai, mereka tengok tahu orang PAS nak mari, mereka takut. Nampak tahu je orang PAS nak mari berkempen, mereka tak berani nak pergi dekat, takut. Tapi kita istiqamah dalam perjuangan kita, alhamdulillah. Saya ingatkan bau-bau ni satu benda baru. Bila saya berjalan dengan Teresa Kok, berjalan dengan YB Tian Chua, berjalan dengan YB Gobala, Gobala Krishna, berjalan dengan Datuk YB Datuk Anwar Tan, berjalan dengan rakan-rakan kita pimpinan PAS. Bila orang Cina, orang India, orang Melayu berjalan berkempen, sambutan orang Cina di Kuala Terengganu hebat, alhamdulillah. Saya tanya orang Cina, dulu aku bertanding dulu tahun 86, yang kamu takut, takut apa? Takut Haji, takut. Takut apa? Muka lawa macam ni, takut. Takut. Dia kata takut Haji, pasal masa tu dia kata isu macam-macam, isu kafir mengkafir lah, digambarkan, dipotret image kita orang PAS ni sebagai ganas, PAS ni sebagai fanatik, PAS ni pecah belah, belah pecah, macam-macam tuduhan dilemparkan. Tapi sekarang alhamdulillah mereka sambut kita. Saya tanya, dah sekarang takut? Tak takut dah. Pasal apa tak takut? Oh, kita kena tipu. UMNO tipu kita. Dia baru tahu. Sekarang dia kata, kami cukup percaya, kami cukup hormat Tok Guru. Tok Guru ni Aziz, Tok Guru Ajadi, pimpinan PAS. Ini satu-satu pimpinan yang membela kita. Bukan orang Islam pun, bukan Islam pun, orang Cina. Tapi gambaran yang pernah dilakukan di Kelantan dan apa yang pernah kita buat di Terengganu. Jadi suasana itu berbeza. Saya berkempen di Bandar Kuala Terengganu berjalan dengan Teresa Kok. Teresa Kok tuan-tuan, yang perempuan tu YB Si Putih, Parlimen, ahli Parlimen Si Putih juga ADUN, Esko Kerajaan Negeri Selangor. Bila berjalan dengan tuan-tuan dengan Teresa Kok masuk kampung Cina, Teresa Kok ni bukan dia kira mahram muhrim ni, tak kira. Dia bersalam semua. Orang lelaki dia bersalam, orang perempuan dia bersalam, perempuan habis dia bersalam. Jadi saya sebab salah. Orang lelaki Cina holo tangan, saya bersalam lah. Bila perempuan Cina holo tangan, mampu je aku. Gambar ni, cameraman ni, dia duduk ambil gambar tu, dia duduk tunggu tengok tu. Kalau keluarlah gambar dekat-dekat nak mengundi, Haji Wahid Ndut bersalam dengan perempuan muda Cina, habis. Tapi nasib baik tuan-tuan, kawan-kawan kita dia pandai. Dia siapkan, dia cari bunga ros, di mana dia beli tak tahu, cepat-cepat. Pagi tu banyak batang bunga ros, batang bunga ros yang ada daun satu dua, lepas tu ada satu kuntung bunga. Tiap-tiap tangkai ada satu kuntung bunga ros, warna kuning, warna pink, warna merah. Dia kata, Haji, pegang, pegang, pegang. Saya pun pegang, tak tahu nak buat apa. Dia kata, pegang, pegang. Rupa-rupanya bila berjalan dengan Teresa Kok, bila dia salam semua sekali, lelaki perempuan dia salam, saya pun bila orang lelaki Cina holo tangan, saya pun salam. Bila orang perempuan Cina holo tangan, pum, saya bagi bunga ros, menyelamatkan keadaan, alhamdulillah. Bila saya bagi bunga ros, dia senyum tuan-tuan. Maklumlah, bagi orang perempuan bunga.